Shalom jemaat Tuhan sekalian. Mari kita teruskan dengan mendengar khotbah. Ya, puji Tuhan. Kesempatan hari ini kita dapat memuji, menyembah Tuhan, berdoa, syafaat bersama-sama, dan hal-hal ini saya percaya dapat membantu membentuk iman kita. Jadi sebelum kita mendengar khotbah, mari saya pimpin kita semua sekali lagi dalam doa. Bapa kami yang di surga, terima kasih Tuhan. Pada saat ini kami akan mendengar firman Tuhan. Biarlah firman Tuhan ini bukan sahaja kami dengar, tetapi kami Engkau bentuk, Engkau didik untuk menjadi pelaku firman. Terima kasih Tuhan, hamba-Mu menyerahkan tempat ini, saat ini ke dalam tangan Tuhan. Dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus kami bersyukur dan berdoa. Amin. Nah, jemaah Tuhan sekalian, ya ada seorang suri rumah, ya, yang selalu dilihat oleh jiran dia menyapu rumah, menjaga, yalah, selalu suka menyapu rumah. Ya, dia suka menyapu rumah. Pagi dia sapu, bangun pagi dia dah menyapu. Tengah hari dia dah menyapu. Petang dia dah menyapu. Malam pun dia sapu juga. Dan selepas dia menyapu, dia punya rutin dia pergi ke pasar. Kan, dia pergi pasar. Lepas tu di pasar, yalah, jalan kaki berselipar Jepun. Tak tahulah sekarang ada lagi ke tak orang pakai selipar Jepun. Kan? Jadi pakai selipar pergi pasar, dia pijak air basuhan ikan, ya, lalu dekat tong sampah terpijak air sampah, debu-debu di jalan, lopak air, lumpur, dan kemudian dia balik ke rumah. Dia tak cuci kaki. Dia tak cuci kaki, tapi dia balik, dia terus masuk dapur, dia masak, kan? Dia masak, basuh kain ke apa ke semua. Lepas tu dia tengah hari, dia penat. Baru dia rasa nak segarkan badan lah kan, baru dia pergi mandi. Dan setiap hari Sabtu, hanya hari Sabtu, baru dia mop lantai rumah dia semua. Ya, daripada ruang tamu, bilik, mana sajalah yang ada lantai yang boleh dimop, dia mop setiap hari Sabtu. Lepas dia mop, baru dia pergi pasar. Itu setiap pagi sahaja dia mop. Ya, hari Sabtu. Adakah anda perasan atau mengenal pasti masalah dalam cerita ini? Okey, di pertengahan khutbah nanti saya akan sambung balik apa ending cerita ini. Jadi tema khutbah hari ini adalah selenggaralah hati anda setiap masa supaya diberkati Allah sentiasa. Mari kita membuka Alkitab dan membaca ayat yang menjadi asas kepada khutbah hari ini, yaitu Markus 7 ayat 6 hingga 8. Ya, Markus 7 ayat 6 hingga 8. Okey, saya bacakan. Yesus menjawab, tepat sekali kata-kata Yesaya dalam nubuatannya tentangmu, hai orang munafik. Seperti yang tersurat, bangsa-bangsa ini menghormatiku dengan kata-kata, tetapi hati mereka jauh daripadaku. Sia-sialah mereka beribadat kepadaku, sedangkan ajaran yang diajarkan mereka ialah peraturan manusia. Kamu menepikan perintah Allah untuk menurut adat istiadat manusia. Jemaah Tuhan sekalian, kisah dalam Injil Markus ini, ya, dalam ayat bab 7 ayat 1 hingga 13 ini menunjukkan kepada kita pandangan Yesus Kristus terhadap adat turun-temurun yang menjadi amalan para guru Taurat dan golongan Farisi.
Pendek kata, bangsa Yahudi. Nah, menurut Yesus, amalan adat temurun mereka itu sia-sia. Kenapa? Kerana hati. Kerana hati mereka lebih mengutamakan adat, lebih mengutamakan peraturan yang disediakan oleh manusia, bukan Allah. Ya, Allah menyediakan 10 perintah. Namun selepas itu ada beratus ataupun beribu peraturan ataupun adat yang telah diolah daripada 10 perintah Tuhan itu. Jadi adat-adat itu, peraturan-peraturan itu yang diamalkan oleh bangsa Yahudi ini, oleh guru Taurat dan orang golongan Farisi ini, melebihi perintah dan firman Allah yang sebenar. Jadi dalam pembacaan hari ini kita dapat mendengar beberapa adat yang dipetik oleh Yesus Kristus, yaitu tentang cuci tangan, ya, cuci tangan sesuai dengan ajaran guru Taurat dan golongan Farisi ketika itu. Ada cara cuci tangan dia, ya, ada cara cuci tangan dia yang khas. Seterusnya dikatakan tentang cuci makanan yang dibeli dari pasar, cara basuh cawan, mangkuk, periuk, tembaga. Ya, ini yang dipetik oleh Yesus dalam cerita yang telah dibacakan tadi dalam Markus 7 ayat 1 hingga 13. Jadi adat atau peraturan tersebut dikawal, dijaga dengan ketat oleh bangsa Yahudi, ya, dengan menjadikan peraturan dan adat ini sebagai satu ukuran kesucian. Jadi siapa yang ikut adat ini, peraturan ini, dia suci, ya, dia menyenangkan hati Allah. Pendek kata begitulah. Jadi jika mereka tidak mengamalkan adat atau peraturan tersebut, mereka dianggap tidak suci ataupun najis. Ya, sebab itulah para guru Taurat dan golongan Farisi tidak senang dengan Yesus Kristus. Ya, kerana para murid, ya, kalau kita baca dalam ayat sebelumnya, para murid Yesus makan tanpa cuci tangan. Atau dengan kata lain, mereka makan dengan tangan yang najis, ya, bukan tangan yang memegang najis, tapi menurut mereka tangan yang najis itu tangan yang tidak suci, tangan yang tidak dibersihkan dengan cara adat yang telah diturunkan itu. Namun kita lihat Yesus menjawab persoalan golongan Farisi dan guru Taurat ini dengan baik, ya, dengan baik. Perhatikan baik-baik jemaah Tuhan sekalian, cara Yesus menangani masalah adat dan peraturan yang dijaga dengan ketat sehingga membelakangkan firman Tuhan sebenar dalam ayat hari ini. Mungkin kita juga dapat mengguna pakai cara Yesus ini dalam keadaan kita hari ini. Ya. Perhatikan, Yesus tidak meremehkan. Dia tidak meremehkan adat itu. Dia tak cakap hilangkan semua adat-adat kamu itu, adat cuci tangan, adat cuci mangkuk, adat cuci cawan, hilangkan. Kita tak baca Yesus cakap begitu. Tidak, dia tidak suruh hilangkan adat itu atas nama firman Tuhan. Tak ada cakap Tuhan tak cakap ni, kita tak boleh ikut ni. Tak ada. Tetapi Yesus lebih fokus menunjukkan kemunafikan orang yang mencipta adat dan peraturan itu. Ya, kemunafikan mereka yang hanya mahu dilihat orang seolah-olah memuliakan Tuhan. Tetapi dalam kehidupan seharian mereka, yaitu golongan Farisi dan guru Taurat ini, sebenarnya mereka tidak sungguh-sungguh taat kepada perintah Tuhan. Jadi Yesus tahu itu. Ya. Malah mereka bukan saja tidak sungguh-sungguh taat, mereka mengabaikan lagi perintah Tuhan yang sebenar. Ya, perintah Tuhan yang sebenar. Contohnya, ya, dalam Markus 7 ayat 10 hingga 12. Yesus memetik, Musa menyampaikan perintah ini, hormatilah ibu bapamu
Nah, ini saya percaya kita semua tahu tentang perintah 10 ini. Ya, hormatilah ayah ataupun ibu bapamu. Dan orang yang mencaci ibu bapa sendiri mesti dihukum mati. Nah, ini dalam mereka punya tuh. Dan memang ini turun daripada Allah sendiri. Hormatilah ibu bapamu. Tetapi yang kamu ajar, ini yang bangsa guru Taurat dan golongan Farisi ajar. Jika seseorang berkata kepada ibu bapanya, apa yang harus kugunakan untuk membantu ayah dan ibu, sudah kujadikan korban, yaitu telah dipersembahkan kepada Allah. Maka orang itu tidak perlu menolong ibu bapanya, tidak perlu menolong ibu bapanya kalau dah bagi persembahan kepada Allah. Nah, dalam ayat ini jelas adat itu membelakangkan perintah Allah. Ya, dia membelakangkan perintah Allah berkaitan dengan hormatilah ibu bapamu. Mereka ajar sesuatu yang lain daripada perintah Allah sendiri. So itulah Yesus katakan mereka munafik. Ya. Allah mengajar untuk mengasihi, tetapi mereka mengajarkan sesuatu supaya ada sesuatu mendatangkan keuntungan kepada pengajar-pengajar tersebut. Kita lihat lagi satu dalam Matius 23 ayat 23. Dikatakan, malanglah kamu ahli Taurat dan orang Farisi, kamu munafik. Kamu memberikan 1/10 daripada pelbagai jenis rempah seperti selasih, adas manis dan jintan kepada Allah. Tetapi kamu tidak mematuhi ajaran Taurat yang benar-benar penting, yaitu keadilan, belas kasihan dan kesetiaan. Kamu harus mengerjakan semua ini tanpa melalaikan ajaran yang lain. Nah, lihat, Yesus sekali lagi tidak menghilangkan tentang persepuluhan itu. Tetapi di sini dikatakan kamu harus mengerjakan semua ini tanpa melalaikan ajaran yang lain. Dalam ayat ini pula kita lihat adat yang mereka ciptakan membelakangkan nilai keadilan, membelakangkan nilai kasih, membelakangkan nilai kesetiaan. Jadi seperti yang ayat tadi itu, memberikan persembahan di rumah Tuhan tetapi tidak memberi keperluan ibu bapa, tidak menjaga ibu bapa. Jadi itu sebenarnya sudah menyimpang daripada ajaran yang diturunkan oleh Allah. Apa yang diturunkan oleh Allah tentang keadilan, tentang belas kasihan, tentang kesetiaan. Tetapi itu dibelakangkan. Jadi melalui dua contoh di atas yang saya tunjukkan, yang saya bacakan tadi, dapat kita perhatikan Yesus tidak membatalkan adat-adat itu tentang beri perpuluhan, tentang beri persembahan ke rumah Tuhan. Dia tidak batalkan, tetapi dia membetulkan cara fikir mereka, sikap yang sepatutnya, bagaimana adat itu diamalkan. Nah, jadi Yesus membetulkan, membenarkan, ya, bagaimana cara yang sesuai untuk melaksanakan adat itu. Ya, yang jelas adat dan peraturan yang telah diamalkan ataupun ditetapkan oleh manusia, ya, dapat membantu membentuk nilai moral manusia. Betul, benar. Ya, kalau kita perhatikan adat-adat kita sendiri, ya, dalam adat orang asli ke, adat orang Sabah ke, adat orang Sarawak ke, adat orang Cina ke, adat-adat kebanyakannya ada inti yang membentuk moral, etika sebagai manusia. Jadi adat-adat yang sebegini, ya, bagus untuk diteruskan. Tetapi jika ada adat seperti yang Yesus tunjukkan hari ini, ada adat yang menyimpang daripada kasih, daripada terutama sekali daripada perintah Allah sendiri, yang ini yang kita perlu perhatikan dan berbetulkan. Nah, kalau betul-betul adat itu langsung tidak boleh dipakai, langsung betul-betul tak boleh pakai, barulah
kita menghilangkannya. Tetapi saya nampak tidak banyak adat yang boleh dihilangkan, karena adat-adat ini saling berkait dengan identiti. Kalau macam kami orang asli, ada terkait, walaupun kita Kristian, tetapi ada kaitannya dan masih boleh lagi sebenarnya kalau dibawa berbincang, dibahaskan, masih boleh berdialog dengan orang tua, dengan para pastor, masih boleh lagi dikontekstualisasikan. Ya. Jadi yang penting di sini, yang jelas menurut Yesus di sini, apa yang ditetapkan oleh manusia memang dapat membentuk nilai moral, tetapi jangan sampai membelakangi perintah Allah dan pelaksanaan serta peraturan itu melebihi perintah Allah. Selain dari hal itu, jawapan Yesus dalam ayat hari ini mengajar bahwa ukuran suci atau najis tidak ditentukan semata-mata oleh ketaatan kepada adat atau peraturan, ya, tetapi turut disertai dengan bagaimana hati manusia yang mengamalkan adat itu. Sama ada manusia itu sungguh-sungguh taat kepada perintah Tuhan atau memiliki hubungan yang baik bersama Tuhan atau tidak. Sebab itu Yesus dalam Markus 7 dalam ayat seterusnya, ayat 15, dia berkata, apa yang masuk dari luar ke dalam tidak dapat menajiskan, tetapi apa yang keluar daripada seseorang itulah yang menajiskan. Jemaah Tuhan sekalian, perkara penting yang Yesus mahu tonjolkan melalui kejadian yang berlaku dalam Markus 7 ayat 1 hingga 13 hari ini terdapat pada ayat 8. Yesus berkata, kamu mengenepikan perintah Allah untuk menurut adat istiadat manusia. Melalui kata ini, Yesus telah menuduh golongan Farisi dan guru Taurat sebagai golongan yang cakap tak serupa bikin. Mereka ajar didik orang di sekeliling mereka untuk taat pada hukum. Namun diri mereka sendiri sebenarnya jauh daripada Allah. Hati mereka sendiri tidak sungguh-sungguh taat dan setia kepada Allah. Apa yang mereka lakukan adalah hanya untuk tontonan. Ya, tontonan untuk mendapat pujian. Mereka berpura-pura, ya, berpura-pura baik, berpura-pura alim, mengambil kesempatan demi kepentingan diri mereka sendiri. Saat itu Yesus berkata mereka munafik. Dapat juga kita pahami hari ini orang munafik ini seperti orang yang bermuka-muka. Ya, dengan dekat sini dia jadi muka lain, dekat sini dia jadi muka lain, dekat sini dia jadi muka lain. Memang itulah, kalau dalam bahasa Yunani pun memang munafik ini maksud dia bermuka-muka, seorang yang buat persembahan dengan memakai banyak topeng. Jadi ringkasnya bermuka-muka lah. Jadi ketidakbenaran dalam kisah Markus hari ini bukan sepenuhnya tentang soal adat, tetapi soal hati umat Allah. Ya, hati umat Allah yang kotor, hati umat Allah yang tercemar. Oleh karena kekotoran dan pencemaran hati itu timbullah sakitnya tuh di sini. Ya, timbullah sakit hati, iri hati, makan hati, busuk hati, keras hati, dan apa hati-hati yang lainnya. Ya, dalam 1 Samuel 16 ayat 7 Allah berkata, Allah tidak melihat sebagaimana manusia melihat. Manusia melihat penampilan lahiriah, tetapi Allah melihat hati. Nah, amalan-amalan, adat-adat bukan ditiadakan, tapi di samping kita melakukan amalan itu, hati kita sungguh-sungguh taat dan setia kepada Allah. Tapi hal ini juga kalau disalahfaham boleh menjadi sinkritisme. Ya. Jadi contoh amalan kita hari ini, ya, seperti pergi gereja. Ya, saya tidak ambil adat-adat yang mendalam, tetapi saya ambil yang di gereja.
seperti kita pergi gereja, ikut ibadah online, persekutuan keluarga, persekutuan doa, dan lain-lain. Amalan ini semua baik, dan lagi baik jika kita berkesempatan untuk menyertai semuanya. Namun, semasa kita menyertai amalan-amalan ini, hati kita perlu fokus kepada Tuhan. Motivasi kita, tujuan kita semasa kita menyertai baik ibadah online ke persekutuan ke mestilah benar, ya, yaitu untuk mengenal, untuk memahami, untuk menghargai Tuhan dalam kehidupan kita. Itulah tujuan kita, yang untuk dibangunkan di dalam iman, untuk diteguhkan di dalam iman, untuk menyampaikan kesaksian. Itulah tujuan kita menyertai persekutuan-persekutuan ibadah online, persekutuan doa online. Jadi kita perlu menyertai ibadah-ibadah ini, persekutuan-persekutuan ini. Kerana melalui apa yang saya alami sendiri, melalui persekutuan-persekutuan ini, ya, saya lebih mengenal Tuhan. Saya lebih merasai, menikmati perhubungan dengan Tuhan, sehingga membuatkan saya dapat menghargai Tuhan dengan sepenuh hati. Berbeza ketika saya yang tidak ikut serta apa-apa persekutuan. Berbeza. Ya. Dengan adanya persekutuan, ya, itu secara pribadi saya diteguhkan, saya disegarkan, saya dipulihkan. Ini yang saya alami. Dan saya percaya juga umat-umat Tuhan yang lain pun sama. Ya, Anda boleh berfikir sendiri. Semasa Anda duduk seorang-seorang di rumah, ya, Anda baca Alkitab, ya, Anda dengar khutbah online mungkin, puji-pujian online mungkin, tapi tidak sama kalau sekiranya Anda menyertai persekutuan-persekutuan online yang dengan orang yang biasa kita kenal, persekutuan doa dengan orang yang biasa kita kenal, itu nilainya lain, perasaannya lain, dan dia punya apa tuh orang cakap feel itu lain. Jadi saya menggalakkan kita untuk menyertai, ada kesempatan menyertai mana-mana persekutuan, ya, sertai, karena itu akan membantu pertumbuhan kerohanian kita. Ya, jika kita mengabaikan amalan ini, ya, seperti pergi menyertai persekutuan, berdoa, membaca firman Tuhan, mendengar puji-pujian, ini akan membuatkan kita merasa jauh daripada Tuhan. Ya, pasti akan membuat hubungan kita akan terasa jauh, dan sedikit demi sedikit kita akan menjadi kurang peka akan kewujudan Tuhan di sekeliling kita. Bagi kita yang menikmati Tuhan, menjaga penyertaan Tuhan, ya, kita sentiasa merasa, oh, Tuhan ada di sebelah saya, Tuhan membimbing tangan saya, sehingga saya nak buat sesuatu yang salah pun, oh, Tuhan ada dengan saya. Jadi itu mengingatkan secara pribadi. Tetapi apabila hubungan kita jauh dengan Tuhan, kita tak akan dapat ingat Tuhan ada di sekitar kita dah. Pasti kita akan, oh, tak ingatlah, memang kita tak akan ingat Tuhan itu ada. Kita akan terus melakukan hal-hal yang tidak baik, hal-hal yang kurang baik, ya, sehingga menjejaskan kesaksian kita secara pribadi dan kesaksian umat Tuhan secara umumnya. Ya, kerana kita Kristen, kita dikenali dengan kasih, dengan kesabaran, ya, tapi bila kita dah jauh daripada Tuhan, kita mungkin jadi tidak sabar, kita jadi pemarah. Jadi kawan-kawan kita yang nampak kita, mereka akan cakap, ini ke Kristen? Jadi itulah, ya, bukan sahaja nama kita yang tercemar, tetapi nama kerajaan Tuhan juga
tercemar kerana kita. Jadi sebagai orang Kristian, sebagai warga Kristian, sebagai anak-anak Tuhan, jagalah kesaksian kita masing-masing. Sesambung balik cerita suri rumah tadi. Ya, dia rajin menyapu rumah. Namun tanpa sedar setiap hari kan dia pergi pasar tadi, dia balik rumah tak cuci kaki. Apa yang dia bawa? Kuman, bakteria, kotoran, debu, silap-silap COVID-19 pun dia bawa. Kan? Kemudian dia hanya mop setiap hari Sabtu saja, pagi sebelum dia pergi pasar. Jadi dia mop ke tak mop ke macam sama je, dia mop lepas tu dia pergi pasar, dia bawa balik. Memanglah mungkin dia dah mop tu, keluarga kerabat satu virus hilang, dia bawa balik kerabat yang lain. Kan begitulah contoh dia. Jadi sepanjang 6 hari kuman, bakteria, virus, kotoran, debu ada di rumah dia. Dan rutin mop lantai dia tidak sungguh-sungguh. Ya, dia mop sebelum pergi pasar. Jadi kotoran, pencemaran terus ada dalam rumah dia sepanjang 7 hari. Jadi bagaimana kita nak betulkan keadaan dia dan sekeluarga supaya keluarga dia dalam keadaan boleh hidup dalam keadaan sejahtera? Saya pasti kita takkan suruh dia kurangkan amalan dia. Takkanlah kita nak suruh dia jangan pergi pasar lagi. Kan? Pasti tidak. Takkanlah kita nak suruh dia jangan menyapu lagi. Sebab menyapu tu macam tak ada gunanya. Siapa cakap? Berguna, betul. Sapu habuk kan cuma bakteria, kuman, virus saja yang tak hilang. Habuk tu pasti hilang. Jadi kita tak hilangkan amalan-amalan dia seperti pergi pasar, tetapi pasti kita menyuruh dia untuk lebih giat mop rumah. Kan? Selepas keluar rumah, selepas anak-anak dia keluar dan suami dia balik kerja, dia mop lantai supaya virus-virus ke kuman-kuman ke yang dibawa oleh anak-anak, oleh suami tidak masuk ke rumah. Dan seperti yang dia tadi, dia balik daripada pasar, dia terus mop rumah. Sempat ke? Tanyalah ibu-ibu. Ini cerita, ini wayang saya punya. Okey. Jadi kalau dalam normal hidup sehariannya logik ketak tu, kita fikir-fikir kan, lepas balik dari pasar tu sempat ke mop lantai. Tapi sekarang kena sempat, jangan tak sempat. Kan? Jadi ini cerita ini, dalam cerita ni tidak berkaitan dengan orang sekeliling ya. Jadi kita juga bukan sekadar ajar dia untuk mop lantai. Mop okey dah, kita dah ajar mop lantai. Okey, dia boleh mop lantai. Tapi fikirkan ini jemaah Tuhan sekalian, kita ajar dia mop lantai dan mop lantai ini perlu dilakukan hari-hari. Anda rasa kalau benda yang hari-hari dibuat ni hati itu ada senang enggak? Ada sinang enggak orang Cina cakap? Ada sinang itu hari-hari mop. Lepas balik pasar kita mop, lepas balik pasar kita mop. Alas silang enggak itu hati? Jadi hatinya pun kita perlu nasihatkan dia. Kita perlu kuatkan hati dia ya. Hati dia pun perlu sentiasa tulus dan ikhlas. Ya, kalau hati itu tak tulus dan ikhlas dalam mengemop saja pun, ya, kalau hati tak ikhlas ni, saya nak ditambah-tambah lagi kan, dia dah mop, anak baru balik, ngam-ngam, tapak kaki. Ibu-ibu kat sini semua dia jawab confirm berasap. Kan? Confirm berasap. Jadi hati dia tu dah jadi elok-elok je mop slow kan. Bayangkan
boleh patah kayu mop tu. Okey, dia boleh patah kayu mop tu kalau hati dia tak dapat nak kawal kemarahan kan. Jadi hati, ya, hati perlu tulus dan ikhlas ya. Jadi mengemop ni kalau di sini sebagai contoh suri rumah. Bapak-bapak jangan ketinggalan. Ya. Tolong isteri anda ya. Jangan biarkan mereka sorang-sorang. Bantu ya. Ya, dan di sini ibu-ibu di sini sokong. Saya sokong. Ya, semua sokong, ibu-ibu pasti sokong, bapak-bapak jangan ketinggalan ya. Kita nak merasa Pastor juga Daniel. mop patah. jangan. Okey, jadi hati ya. Kita perlu ajar seluruh rumah ini tentang hati dia supaya tak merungut, supaya tak berkira, supaya tak sakit hati. Dan yang paling penting, kalau hari-hari dah buat kerja mengemop, kan, sapu, mop, apa semua ni dah hari-hari, pasti ada timbul dalam hati. Saya ni kuli ke kat rumah ni? Kan, jangan sampai orang rumah kita merasakan bahawa mereka kuli di rumah. Ya, ada masa kita tolong ya, para bapa tolong isteri-isteri. Anak-anak tolong ibu bapa. Jadi kuranglah dia punya rasa berungut kira-kira dan berasa dirinya sebagai kuli di rumah. Tapi kalau hati dia dah ajar hati dia sendiri melakukan semua itu dengan tulus, dengan ikhlas, pasti saya dapat merasa bahawa dia tak akan rasa diri dia sebagai kuli. Ya, sebab dia tahu apa yang dia buat itu kerana kasih. Kan? Kasih kepada keluarga supaya tidak dijangkiti virus, tidak jangkiti kuman, tidak sakit. Ini hal yang tentang mop saja. Ya, yang lain-lain anda tambahlah sendiri cerita ni. Jadi apabila kita melakukan sesuatu dengan hati yang ikhlas dan tulus, maka kita akan beruntung. Dan dalam kisah suri rumah ni tadi, bukan dia saja yang beruntung, tapi seluruh keluarga dia akan mendapat untung. Iaitu rumah bersih, tak ada kuman, tak ada bakteria, dan semuanya dalam keadaan baik dan sehat. Begitu juga kita dengan Tuhan. Ya. Selama ini kita telah berdoa, kita pergi gereja, kita ikut serta dalam persekutuan doa. Itu baik. Cuma mungkin kita kurang menyelidiki Alkitab secara pribadi. Kita mungkin kurang mendengar lagu-lagu pujian dan penyembahan. Kita kurang menyampaikan kesaksian tentang bagaimana Tuhan campur tangan dalam kehidupan kita, dalam keluarga kita, dalam anak-anak kita, dalam adik-beradik kita. Kita kurang sampaikan karya Tuhan dalam diri kita kepada orang lain. Kurang berdoa secara pribadi. Jadi sehingga hati kita terasa jauh daripada Tuhan dan kita tidak dapat mengalami kehadiran Tuhan di dalam kehidupan kita. Matius pasal 5 ayat 8 berkata, Yesus berkata, diberkatilah mereka yang suci hati kerana mereka akan melihat Allah. Amin. Ya, hati yang suci, hati yang benar, hati yang berfokuskan kepada Tuhan. Kita dapat melihat Allah. Anak perempuan saya selalu iri hati. Dia cakap, bagaimana apa orang-orang lain semua dapat dengar suara Tuhan, dapat mengalami Tuhan, kenapa saya tak je? Tang mana mau jawab ni kan? Soalan cepu emas je bagi dekat saya. Jadi apa yang saya katakan kepada dia, hati dia. Ya, dia perlu mendidik hati dia. Dan ayat ini juga berkata, berkatilah mereka yang suci hati kerana mereka akan melihat
Jadi soal hati ini penting. Ya, baik dalam kekristenan, baik dalam hubungan kita dengan Tuhan dan juga hubungan kita sesama manusia. Jadi jemaah Tuhan sekalian, untuk mengalami kehadiran Tuhan dalam kehidupan kita, kita perlu menyelidiki hati kita masing-masing. Hati kita perlu diselenggara, ya, perlu di-maintain. Hati kita perlu diperbaharui setiap masa. Hati kita perlu dibersihkan dengan sungguh-sungguh setiap masa. Semua usaha yang kita lakukan, seperti saya katakan tadi, yang seperti suri rumah tadi, walaupun dia mengemop, tapi kalau hatinya tidak tulus, mop patah. Ya, jadi semua usaha kita memuji Tuhan, menyembah Tuhan, berdoa, mengikuti persekutuan sana sini tidak akan berhasil kalau kita tidak bergandeng tangan bersama Yesus Kristus. Semua usaha kita akan gagal jika kita tidak meminta pertolongan daripada Roh Kudus. Jadi pendek kata, dalam kita berusaha untuk membersihkan dan menyelenggara hati kita supaya kita dapat tertumpu, terfokus kepada Allah, memiliki hubungan yang baik dengan Allah, kita memerlukan bantuan Yesus Kristus dan Roh Kudus. Seperti penyembahan kita tadi, penolongku hanyalah dirimu, penghiburku hanya Engkau Bapa-Ku, selalu menyertai hidupku, Kau Bapa-Ku yang setia. Amin. Dia setia. Jadi yang perlunya adalah kita mengakui kesetiaannya, mengenal, memahami bagaimana Bapa itu setia kepada Allah, Bapa itu setia kepada kita. Dan oleh itu kita juga perlu setia, taat kepada Dia. Dan saya percaya lagu penyembahan ini terilham bukan kerana pencipta lagu ini suka-suka je pilih ayat, tetapi semestinya daripada pengalaman pribadi dia. Maka dia menyampaikan kesaksiannya melalui lirik ini. Bagaimana dia mengalami Tuhan, bagaimana dia mengenal Tuhan, maka terilhamlah lirik ini. Jika kita juga memiliki hubungan yang baik dengan Tuhan, kita juga dapat mengalami Tuhan dalam kehidupan seharian kita. Begitulah yang saya katakan kepada anak saya. Dia perlu memiliki hubungan yang baik dengan Tuhan. Barulah dia akan dapat mendengar Tuhan, melihat Tuhan, mengalami Tuhan dalam kehidupannya. Jadi kita hari ini selenggaralah hati kita dengan bantuan Yesus Kristus. Jadi kesimpulannya, sebagai warga Kristen, ya, yang mengaku bahawa Allah itu Bapa kita, yang mengaku Yesus Kristus itu juru selamat kita, yang mengaku Roh Kudus itu penghibur kita, marilah kita menyelidiki hati kita masing-masing. Adakah hati kita sungguh-sungguh telah tertumpu kepada Allah atau belum? Jika belum, selenggaralah hati Anda setiap hari supaya kehidupan Anda diberkati oleh Allah sentiasa. Ada adat yang baik, ada amalan yang baik. Namun adalah lebih baik jika adat dan amalan itu disertai dengan hati yang telah diperbaharui oleh Allah. Syukur kepada Tuhan, dengarlah firman Tuhan. Mari kita berdoa. Terpuji termulialah Engkau Allah Bapa kami yang di syurga. Kami bersyukur Tuhan karena hari ini kami ditegur, kami dipulihkan, kami disegarkan oleh firman Tuhan dengan kejadian yang berlaku dalam Markus 7 ayat 1 hingga 13, di mana ianya tentang adat dan soal hati kami sebagai umat Tuhan.
Nah Tuhan, kami mohon supaya Engkau membentuk hati kami, memperbaharui hati kami, sehingga kami dapat fokus kepada Engkau dan dapat mencerminkan kehidupan Kristen kami kepada orang di sekeliling kami. Biarlah melalui pembentukan hati oleh Tuhan akan membuatkan orang di sekitar kami mahu lebih mengenal Tuhan Yesus Kristus, mahu lebih mengenal Roh Kudus, mahu lebih mengenal Allah Bapa yang penuh kasih. Terima kasih Tuhan, kami bersyukur untuk firman Tuhan hari ini. Jadikanlah kami sebagai respon kepada firman Tuhan hari ini. Marilah kita mengakui iman kita